Teleskop Messi. Mana pun siapa nak pakai.
is kapal. Bapak gemuk. Anga. Ah, hello. Anga, tak kuat. Hello. Kecik gemuklah. Oh, dia pergi sini ni. Ni belakang awak alo. Sini sini cepat. Oh. Jatuh lo ni makan. Dia makan atas lantai. Aduh, langgo. Abang tu relax. Diam. Alah. Tak nak gosok. Tak nak. Ini. Oh, jatuh. Mana yang ini? Oh, jangan. Dah kenapa dia di situ? Nak ambil video kot. Nak pergi kat situ. Tengah tengah beli ini. Ibu.
Tak nak, takut. Dah, saya dah rakam dah. Tak nak, tak jadi lah. Turun kepala dulu. Tak nak, weh. Gelap, weh. Scary. Yeah.